ungkapkan setiap nisbah dalam bentuk termudah. Jadi, kalau nak buat nisbah mesti sama unit. Kalau kita tengok A ni, 240 gram kepada 1.6 kg. Yang ni gram, yang ni kg. Jadi, tak sama. Kita kena samakan unit. Jadi, kg ni kita jadikan gram. Kita tahu 1 kg sama dengan 1000 gram. Jadi, darab 1000, kita dapat 1600 gram, 240 gram. Sebenarnya, cara paling senang nak tahu ni, kalau guna kalkulator, kita terus buat bahagi. 240 bahagi 1600. Kita akan dapat, tengok. 240 bahagi 1600 sama dengan, nampak, 3/20. Jadi jawapan dia 3/20 sama juga dengan 3/20. Nampak? Okey, macam ni. Jadi kita tahu jawapan akhir dia 3/20. Okey, kalau kita nak kira manual, kita kecilkan sama jugalah. Kita buat pecahan macam tu. Jadi kita boleh bahagi 10. Betul? Jadi 24 dengan 160 kita boleh bahagi dengan sifir 4. 24 bahagi 4 dapat 6. 160 bahagi 4 dapat 40. Boleh kecil lagi? Bagi sifir 2. 6 bahagi 2 dapat 3. 40 bahagi 2 dapat 3/20. Dah tak boleh kecilkan. Kiranya 2-2 ni dah tak boleh bahagi dah nombor yang sama. Jadi sini 3/20. B, 30, 42, 48. Jadi, kalau nak termudah, kita kena cari nombor yang boleh bahagi dengan 3-3. Kalau tengok sekarang ni, boleh bahagi dengan sifir 3 ni kan. 30 bahagi 3 dapat 10. 42 bahagi 3 dapat 1, 4. 48 bahagi 3 dapat 1, 6. Okay, boleh kecil lagi kan? Tengok semua nombor genap. Boleh bahagi 2 lagi. 5, 14 bahagi 2 dapat 7, 16 bahagi 2 dapat 8. Kita dapat 5, 7, 8. Jadi dah tak boleh nak kecilkan lagi dah. Jadi ini ialah jawapan 5 kepada 7, nisbah 7, nisbah C, 2/5 kepada 8/9. Jadi paling senang samakan pecahan. Kenapa samakan pecahan? Supaya kita boleh keluarkan pecahan. Jadi sekarang ni 2/5 kita tahu darab 9/9, 8/9 darab 5/5. Jadi bawah dia akan jadi 45. Sekarang 9 darab 2, 18/45 kepada 8 darab 5, 40/45. Jadi kita boleh potong. Sekarang kita ada 18 dengan 40. Boleh kecilkan tak? Sifir apa boleh kecilkan? Okay, kita tengok boleh bahagi dengan sifir 2. Bila bahagi 2, 18 bahagi 2 dapat 9. 40 bahagi 2 dapat 20. Jadi 9 kepada 20. Boleh kecilkan lagi tak? Boleh kecilkan lagi tak? Tak boleh kan? Jadi jawapan dia 9 nisbah 20. Jadi D, 0.09 kepada 0.12 kepada 0.24. Kita tahu yang ni boleh per 100 ataupun kita boleh darab dengan 100. Kalau semua darab 100, Untuk hilangkan perpuluhan, kita akan dapat 9 kepada 12 kepada 24. Kalau tengok ni, semua boleh bahagi 3. Okey, kita cuba bahagi 3 dulu. 9 bahagi 3, 3. 12 bahagi 3, 4. 24 bahagi 3 dapat 8. Kan, ini nisbah setara sebab semua bahagi nombor yang sama. Sekarang kita ada 3, 4, 8. Boleh bahagi dengan nombor sama tak? Dah tak boleh kan? Jadi, 3 ni pun dah nombor apa? Nombor perdana. Jadi nombor perdana memang boleh bahagi dengan 1 dan dirinya sendiri. Jadi jawapan dia 3, 4 dengan 8.